bagaimana untuk kita mendapatkan jam masa tonton ataupun watch time dengan mudah dan pantas. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, hari ini kita berpeluang untuk kita bertemu di ruangan siaran Musa Channel. Memandangkan hari ini jam sedikit dalam perjalanan pergi kerja. Jadi kita berkesempatan sedikitlah ambil masa dalam 10 minit untuk kita berkongsi sedikit tips macam mana untuk kita mendapat ataupun untuk kita dapat watch time ataupun jam masa tonton dengan mudah dan pantas. Tonton video ini sampai habis dan saya akan kongsikan 4 tips macam mana untuk kita mendapatkan jam masa tonton dengan mudah dan pantas. Mesti ramai orang-orang di sana tertanya-tanya sebenarnya, manakah lebih penting ataupun manakah lebih utama, subscriber kah ataupun watch time? Sebenarnya jawapan dia simple. Dia begini sebenarnya. Untuk kita mendapat subscriber ataupun untuk kita mendapat audience untuk tertarik dengan video kita, sebenarnya apabila konten kita menarik, secara automatik audience di luar sana orang akan klik butang subscribe pada channel kita. Sebab sesuatu video yang mempunyai kualiti, yang nilai kualiti itu kepada audience di luar sana yang berguna untuk mereka, orang akan subscribe kita. Jadi daripada subscribe tu, mereka akan, bila kita post video every day, every week, every month, jadi konten-konten yang kita post tu ada kualiti, ada nilai untuk audience di luar sana. Jadi secara tidak langsung audience di luar sana mereka akan melihat setiap kali kita post video. Bukan sekali, mungkin diorang akan tengok berulang kali video yang kita post. Sebab video-video yang kita post tu, kalau video yang berkualiti, bermanfaat untuk mereka, mereka akan tonton. Okay? Apabila mereka akan tonton full watching, apabila full watching daripada audience, pihak YouTube akan mengesan kualiti, okey, akan mengesan kualiti video yang kita post tu. Secara automatik video kita akan mendapat ranking paling atas. Okey, apabila mendapat rate ataupun ranking paling atas, senanglah untuk audience di luar sana nampak channel kita. Okey, apabila mereka nampak channel kita, ramailah yang akan subscribe kita punya channel. Okey, itu adalah serba sedikit. Manakah lebih penting, subscriber kah ataupun watch time? Sebenarnya macam saya beritahu tadi, apabila nilai video kita berkualiti, secara tidak langsung subscriber akan bertambah sendiri, disusuli dengan watch time. Okey, di mana sebenarnya kualiti subscriber tu akan menjamin akan menjamin kita punya jam masa tonton. Cara pertama, bagaimana untuk kita mendapat watch time ataupun jam masa tonton dengan mudah dan cepat. Cara pertama adalah kita membuat konten-konten yang viral. Okey, di mana konteks, dari segi konteks viral ni sebenarnya dia banyak aspek untuk kita huraikan sebenarnya. Tetapi kita kena pandai pilih tajuk lah sebenarnya. Kita pandai pilih tajuk walaupun dia viral, yang tidak mengganggu sensitiviti sesiapa. Tak kira lah dia manusia, dia haiwan, dia tempat. Benda-benda macam ni kita kena alert lah. Kita jangan untuk bukannya semata-mata untuk kita mengejar popularity, untuk kita mengejar benda tu, sanggup kita langgar etika-etika kehidupan basic kita. Walaupun kita mau mengejar, kita mau ambil satu video yang viral, sanggup kita membuka aib orang dengan kita membuat viral tu. Secara ini langsung kita akan kita akan orang tahu kita. Tapi sebenarnya itu satu benda yang salah. Maksud di sini kita membuat konten-konten yang viral.
Maksud di sini adalah kita membuat satu konten-konten yang sensasi, yang konten-konten yang yang trending sekarang. Kalau kita tengok sekarang kemudahan semua di ujung jari kita. Kita buka internet, kita cek apakah news yang viral tengah hot ataupun tengah trending sekarang. Jadi kita ambil konten-konten tu, kita study, and then kita just buatlah konten video yang viral tu. Contoh macam kalau sesiapa ada niche tentang makanan, jadi dia tengok apakah konten ataupun apakah menu-menu yang viral sekarang. Contoh macam nasi ayam, contoh macam apa lagi, nasi kerabu, 7 pelangi, contoh macam tu. Itu kalau dia ada niche tentang makanan. Kalau dia niche tentang pelancongan, apakah tempat-tempat yang viral. Jadi dia boleh buat konten berdasarkan tempat-tempat yang viral. Okey, kalau dia tentang isu-isu semasa, mungkin sekarang kita ambil apa yang viral sekarang tentang KWSP 10,000 jadikah keluar ataupun tidak, ataupun sebaliknya. Itu tentang, kalau dia niche tentang isu-isu semasa. Kalau dia niche tentang politik, dia ambillah isu-isu isu-isu semasa sekarang. Adakah wajar BN ataupun adakah wajar UMNO mentadbir negara? Itu contoh antara konten-konten yang viral yang boleh kita selitkan di dalam konten kita. Okey, jadi cara pertama adalah kita boleh selitkan cara pertama kita boleh selitkan benda-benda yang viral. Okey, itu adalah cara untuk kita cepat untuk mendapat watch time, jam masa tonton. Cara yang kedua, bagaimana untuk mendapat jam masa tonton dengan mudah dan pantas. Okey, sebenarnya content creator di luar sana ramai yang tahu tentang benda ni. Sebenarnya cara kedua ni adalah dia berkaitan dengan video yang kita post. Sebenarnya video yang kita post sebaik-baiknya dia berdurasikan 10 minit. Okey, dia berdurasikan 10 minit dan tidak kurang daripada 10 minit dan tidak lebih daripada 10 minit. Sebab sebab apa? Kadang-kadang tapi tak salah sebenarnya kalau kita post dalam 5 minit, 4 minit. Keberangkalian untuk audience tengok video kita kalau setakat 5 minit, 10 minit, audience akan full watching video kita, no skip. Tetapi apabila sesuatu video tu lebih daripada 10 minit, 15 minit, apa lagi 20 minit, audience tidak akan tengok full watching, melainkan kita atas dasar view for view. Itu mungkin. Tetapi kalau audience yang orang cakap yang betul-betul audience di luar sana, diorang akan tengok video kita full watching dengan 20 minit, 30 minit. Sedangkan artis pun kalau dia buat video dalam 20 minit, 30 minit, confirm audience akan skip. Diorang tidak akan full watching video kita. Okey. Dan juga YouTube suka video kita yang berdurasikan 10 minit. Okey, sebab kebaikan dia apabila kita sudah monetize. Okey, kita sudah monetize, video yang 10 minit ni mempunyai kualiti. Okey, kualiti untuk kita simpan iklan itu dari selepas monetize. Tetapi kalau sebelum monetize, sebelum monetize, masih mengejar jam masa tonton, kita menitik beratkan video yang berdurasikan 10 minit cukup. Okey, alright. Itu adalah tentang video. Di sebalik itu, sebelum kita post video tu sebenarnya kita memastikan kualiti ataupun input, apakah penyampaian video yang kita buat tu untuk audience, kita tahu apa kita mau sampaikan. Jangan kita bagi sesuatu video yang kosong, yang audience pun bila audience tengok dia rasa macam tiada intipati yang dia dapat daripada video yang kita buat. Dan cara ketiga, macam mana untuk kita memastikan mendapat jam masa tonton ataupun watch time dengan mudah dan pantas, adalah dengan konsisten.
Di mana maksud konsisten di sini adalah kita konsisten untuk kita post video. Contoh macam kita akan buat video every week, kita akan post satu video. Jadi kita konsisten lah. Macam minggu ni kita akan post video hari Khamis. Okay, maknanya satu minggu sekali kita post. So the next week kita akan post video tidak semestinya hari Khamis. Okay, tapi at least kita post satu minggu sekali. Jadi konsisten. Jadi subscriber kita kadang-kadang bila kita post every week video, kita konsisten. Jadi dorang bila kita post, dorang akan tertunggu-tunggu. Mungkin minggu depan channel ni akan post video ni, saya akan pergi channel dia lah. Okay, itu adalah reason dah. Jadi kalau bila kita tidak konsisten kita post video, contoh macam minggu ni kita post, tutup the next month baru kita post. Sebenarnya bila kita buat benda macam tu, subscriber kita cakap, oh channel dia ni dia aktif ni, unsubscribe. Jadi kita kehilangan subscriber. Okay, jadi pasal tu dah penting dalam YouTube ni kita konsisten. Okay, kalau kita betul-betul betul-betul mau menjadi content creator, kita kena konsisten kita upload video. Okay, alright. Jadi cara ketiga adalah konsisten upload video every week ataupun every month. Cara yang keempat, macam mana untuk kita mendapat watch time ataupun jam masa tonton dengan mudah dan pantas, adalah dengan kita membuat video kita berkualiti. Maksud video berkualiti ni macam mana? Okey, maksud video berkualiti ni dia sama macam kita masa sekolah rendah dulu. Okey, kalau kita buat karangan masa sekolah rendah, kita ada pendahuluan. Kita ada tiga, at least ada tiga perenggan. Ada pendahuluan, ada isi, ada penutup ataupun kesimpulan. Jadi walaupun dalam 100 patah perkataan, okey, dalam tiga perenggan tu ada 100 patah perkataan, itu dalam karangan. Tapi kita aplikasikan karangan tu di dalam kita membuat konten. Okey, dalam satu video yang berdurasikan 10 minit. Okey, berdurasikan 10 minit, di mana pendahuluan kita. Okey, contoh macam pendahuluan kita ni apa? Apa kita mau buat konten hari ni? Contoh macam niche masak-masak. Okey, apa mukadimah untuk buka channel, untuk buka video pada hari tu. Ini akan kita buat channel masak-masak, terus jadi masakan tu. Maknanya orang tengok, ya apa ni? Jadi at least adalah contoh macam, okey, hari ni ataupun hari ni saya akan masak mi goreng ayam. Okey, lepas tu itu adalah perenggan pertama, iaitu pendahuluan. Yang kedua adalah tentang isi. Isi ni apakah isi kita? Apakah sebenarnya konten yang kita mau buat tu? Dan yang ketiga adalah penutup. Okey, apakah penutup ataupun apakah ending video kita tu? Alright, tetapi di sini ada sedikit tips. Kalau kita tengok daripada YouTuber yang berjaya seperti Project ataupun YouTuber Endon, dorang sini tidak menggunakan konsep pendahuluan, isi dan juga penutup. Dorang buat empat item yang ada dalam konten. Iaitu yang pertama adalah hook. Hook ni adalah umpan. Okey, di mana bila kita buat video, kita umpan audience untuk mereka akan terus tonton video kita. Contoh macam saya buat konten hari ni, saya beritahu, okey, hari ni saya akan kongsi macam mana untuk kita mendapat jam masa tonton dengan mudah dan pantas. Tengok video ini sampai habis. Maknanya ayat tu saya guna di permulaan video. Itu adalah dikenali sebagai hook ataupun umpan kepada audience. Okey, maknanya hook ni ataupun umpan adalah
ayat permulaan ataupun isi kepada ataupun kesimpulan kepada semua video ataupun konten yang akan kita buat pada hari itu. Okey. Yang pertama adalah hook, barulah kita masuk kepada perenggan, masuk kepada pendahuluan, iaitu kita pengenalan kepada diri kita. Kita ni siapa dan apakah konten yang kita akan buat. Sebab kita ni bukan artis. Jadi orang-orang di luar sana akan tertanya-tanya, dia ni buat apa konten dia ni dan dia ni siapa. Okey, jadi pentingnya untuk kita buat pengenalan diri kita siapa. Okey. Dan yang ketiga barulah kita masuk pergi isi ataupun apakah konten yang kita cuba sampaikan. Dan yang last sekali, kita akan bagilah kesimpulan apakah video yang apakah the moral of the story yang kita ingin sampaikan kepada audience. Okay guys, saya harap 4 cara ataupun 4 teknik macam mana untuk mendapat jam masa tonton ini dapat membantu YouTuber di luar sana. Dan jangan lupa untuk komen, like and subscribe yang baru menonton channel saya ini. Dan saya harap kita akan bertemu di ruangan ataupun di siaran seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.